Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada viewer-viewer Malaysia di luar sana, dan selamat hari kemerdekaan ke-64 tahun 2021. Okay, so tahun tu mungkin boleh sikit lah, tapi sebab kita masih boleh call ataupun message ke kawan-kawan, family member-member kita, kawan-kawan. Dan kami lupa juga lah nak tahu sama-sama kemerdekaan tu ke Hotmail. Banyak kita kawan yang lupa tu nama kita tu. Tapi mesti mungkin tahun tu boleh sikit. Dan kalau bapa aku mak dia, tapi yang kadang kita pun boleh macam call dengan anaknya atau dengan dalam call ya, macam main jap apa main permainan tradisional dalam call ya, video call dekat main awesome senang. Tapi boleh tak main game lagi, kita tak main game online dengan kawan-kawan sibuk juga. Yang tak tahu lah sekarang tu mungkin susah sikit dia jumpa kawan, tapi siapa yang penting kita stay selamat dan jangan lupa stay rumah, stay healthy, stay safe. Kita merdeka, sayangi Malaysia. Deka, sayangi.